Graf lagi equal. Okay, so graf equal graf lagi lesser than more than. Okay, the inequality symbol. Okay, symbol garis lurus. Okay, straight line. Okay, straight line. Okay, dia dah kena sikit. Ah, Taufik cuba beritahu kalau straight line tu dia apa ni? Apa lagi kalau straight line? Ha, dia ada satu benda yang berkait rapat dengan straight line. Pemboleh ubah dotted line. Not really. Dotted line memang bab ni. Kecurunan. Okay. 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 Kecurunan. Okay. Okay. You guys macam nak dekat ada dengan benda tu. Okay. Kalau kecurunan. Yes. Betul Hadif. Y equals to MX plus C. Yes. Betul. Ha, betul, betul, betul. Yes, this is the thing yang korang kena tahu. Sebab apa tau? Sebab apa? Bila korang dah nak buat, kalau you nak form a line, you kena susun dia dalam bentuk y equals to mx plus c. Ha, whenever you susun dia dalam that form, you akan nampak, okay, mana satu kecurunan dia. Okay, where is the pintasan y? Ha, and then you boleh lukiskan garis. Ha, and then apa tinggal lagi? Berdasarkan ketaksamaan linear yang persamaan tu, inequalities, korang kena loreh and find which part. Macam tu sahaja. Okay, so this is the macam overall lah kalau saya nak cerita apa bab ni. Okay, so sekarang I will share my screen. Okay. Okay, korang yang ada buku teks tu boleh buka buku teks. And those yang tak ada tu boleh buka ataupun just tengok what I'm sharing je lah. Okay, and another thing, kalau sesiapa ada soalan, cuba just book, just select and just minta like, excuse me, I want to ask macam ni. Ha, tanya je tau. Sebab I tak nampak korang punya komen. Ha, sebab my phone tengah charging, so I tak nampak komen korang. Okay, so kalau korang komen apa pun, I tak nampak. Ha, just I will dengar your suara sahaja. Okay, kejap. Okay. So yes, this bab, nama bab ni adalah ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Dalam bahasa Inggeris adalah apa? Linear equalities in two variables. Kalau tak silap saya. Linear inequalities in two variables. Okay. So saya masuk dululah. Okay, so this page, dia tak ada apa-apa yang penting sangat. Dia cuma nak bagi introduce kepada you mengenai this one. Simbol-simbol ni korang kena tahu. Okay, kalau simbol macam ni, apa maksud dia? Kalau simbol macam ni, apa maksud dia? Kalau simbol macam ni, what is the mean? Kalau simbol macam ni, apa pula? And the last one adalah this one. Okay, so simply lah saya akan explain macam ni. So the first symbol lebih besar daripada. So example you macam mana X ni lebih besar daripada Y. Okay. If saya bagi korang contoh number adalah 1 lebih besar. 1 ni lebih besar daripada negative 1. Betul ke tak? Ha, betul lah. 1 ni lebih besar daripada negative 1. Okay, example pertama dah siap. Okay, yang kedua, kurang daripada. So, simbol ni pula macam mana kita nak guna adalah negatif 1 kurang daripada 1. Betul kan? Negatif 1 memang kurang daripada 1. Okay, settle. Okay, kejap. Okay, settle. And then yang ketiga, lebih besar atau sama dengan. Okay, simbol ni kadang-kadang akan buat student confused bila dia nak buat persamaan. Kita yang risau nanti kita tengok example soalan tu di macam mana. Ha, macam mana. Okay. So, kalau usually yang ni kita boleh just terus tengok kepada soalan lah. And the main thing saya nak korang betul tahukan this empat-empat simbol. Okay, this empat-empat simbol korang memang kena tahu. Okay, so this first page ni tak ada apa-apa sangat. Okay. Okay, yang ni pun tak ada. Okay, so jom kita try this one. Sekarang dia nak kita buatkan
persamaan. Okay, so daripada sini siapa yang tak mahir sangat dengan persamaan and what so on, korang boleh buat revision over here. Okay, so kita bacakan dulu. So, wakilkan situasi yang diberikan dalam bentuk ketaksaman linear dengan menggunakan pemboleh ubah yang sesuai. Okay, so dia kata apa? First question. Puan Linda Lim ingin menyediakan hidangan ikan dan udang bersempena dengan sambutan Tahun Baru Cina. So, there's hidangan ikan dan hidangan udang. Okay. Dia beri harga sekilo ikan tenggiri ialah RM25. Dan harga sekilo udang ialah RM45. Puan Linda Lim ingin membelanjakan RM250 untuk pembelian ikan dan udang. Okay. So, jom kita tengok dulu. Okay. So, dia kata diberi harga sekilo ikan tenggiri. Maksudnya, kita kena label dulu. Ikan tenggiri ni sebagai satu pemboleh ubah. Okay, so sekarang saya jadikan ikan tenggiri ni sebagai X. Okay, I make it this one as X. Okay, variable lah. Kalau pemboleh ubah maksudnya variable. Okay, so ikan tenggiri ni sebagai X. Then, kalau udang pula saya jadikan dia sebagai Y. Usually student akan guna X dengan Y sahajalah. The familiar pemboleh ubah. Okay, so X. Okay, so kita tahu X ni 1 kilo tu adalah RM25. And kalau Y tak, kejap, okay, dia tengah lag. Okay, kalau Y pula adalah berapa ringgit? Dia adalah RM45 sekilo. Okay, so sekarang dia tanya apa? Puan Linda Lim ingin membelanjakan RM250 untuk pembelian ikan dan udang. Okay, so far, ada anyone nak bagi jawapan ke tak? Ha, anyone, siapa yang nak bagi jawapan? Anyone? Ha, kalau yang nak try tu boleh try. Ha, kat sini kita nak belajar. Kalau salah pun tak apa. Okay. So anyone yang nak try, cuba tahu. RM25 tambah RM45. Okay, someone say, I nampak, I hear just someone, okay. Oh, okay, I pun nampak. Okay, so I nampak pun komen. Okay, thanks yang buka mic tu. Okay, 25X tambah 45Y is equals to 2. Equals to pula. Okay. Simbol tu saya nak suspend dulu. Okay. 250. Okay, 250. Okay, I so far nampak. Okay, I so far nampak. Simbol yang korang gunakan adalah lebih kurang ataupun sama dengan. I just nampak Amra. Is it correct? Okay, I just nampak Amra, the one use simbol lebih kurang ataupun sama dengan. Okay. Yes, betul. Memang jawapan dia adalah lebih kurang ataupun sama dengan. Okay, so kenapa kita gunakan simbol yang ni? Okay, secara logik, bila korang, okay, bila korang nak pergi market and your mother or father bagi you RM250, maksudnya you akan belanja in the range of RM250. Maybe you akan belanja RM240, RM241, RM242, RM249 ataupun you akan belanja RM250 sahaja sebab you ada RM250 sahaja. Ha, takkan you boleh nak guna this symbol? Ha, dia maksudnya lebih daripada RM250. Maksudnya it exceeding. Dia dah lebih daripada RM250. Tapi pada tangan you, you ada RM250 sahaja. Ha, that's the thing. Faham? So yang ni you korang kena betul-betul fahamkan dia punya situasi. Okay. So and korang yang gunakan simbol sama dengan tu,
Boleh tahu tak kenapa tak guna simbol kurang daripada? Okay, kenapa kita tak gunakan simbol kurang daripada? Okay, whenever you gunakan simbol kurang daripada, bermaksudnya you tak akan sertakan 250. Maksudnya the maximum harga adalah 249. 249. Tapi you ingat, bila your mother give you 250, pernah tak ibu kata you boleh belanja sampai 249 saja? That's why ini syarat tak? Tak ada. Yang you boleh belanja adalah sampai 250. Ha, so sebab tu simbol ni tak boleh guna. Ha, tak boleh guna and tak sesuai untuk this situasi. Okay, so jawapan yang pertama ni memang betul lah. Ha, siapa yang bagi jawapan tu? Okay. So, kita move on dengan persamaan untuk situasi kedua. Okay. So, Pak Halim ingin menternak ayam dan itik secara kecil-kecilan untuk menjana pendapatan sampingan bagi mengurus perbelanjaan keluarganya yang semakin meningkat. Seekor anak ayam berharga RM2. Dan harga seekor anak itik ialah RM1.50. Pak Halim mempunyai modal sebanyak RM500 untuk pembelian anak ayam dan anak itik. So, sesiapa yang nak bagi jawapan? Ada PDF tak nanti? Okay, conteng-contengan ni nanti saya akan send dekat grup WhatsApp dengan grup Telegram. Okay, so sesiapa yang nak bagi jawapan? 2X tambah 1.5Y. Okay. 2X tambah dengan kurang daripada 500. Okay. Okay. 500. Okay. I just want to know simbol mana yang saya nak guna sekarang. Okay. Akmah set kurang atau sama dengan lagi? Ha, I nampak juga. I nampak my comment right now sebab I guna laptop. Okay. Okay, korang kena tahu. Kalau dia bagi tahu dalam bentuk ketaksaman linear, korang tak boleh guna sama dengan. Korang tak boleh guna simbol sama dengan. Sebab bila korang gunakan simbol sama dengan, dia akan jadi persamaan linear, bukan ketaksaman linear. Ha, kena pandai tengok. Sekarang dia kata ketaksaman linear. So, you have to use the for symbol. Ha, cuba kita saya sekarang saya nak guna simbol mana satu? Lebih daripada, kurang daripada, lebih besar atau sama dengan ataupun saya kena gunakan kurang atau sama dengan. Ha, which one should I use now? Kurang atau sama dengan. Yes, betul. So, jawab lebih kurang sama dengan. Yes. So far I nampak Akma, Aisyah, Nur, Kristina jawapan memberikan jawapan yang betul lah so far. So yes, jawapan yang kita gunakan adalah lebih kurang atau sama dengan. So situasinya tetap sama juga. Sekarang dia ada model sebanyak RM500. Okay. So dia boleh membeli, dia boleh beli anak ayam dengan anak itik in the range of RM500 sahaja. Ha. Dia boleh beli in the range of RM500 sahaja. Dia tak boleh lebih. Dia tak boleh. And dia tak ada juga syarat yang dia kena spend in the range of kurang daripada RM500. Ha, memang kalau dia beri modal RM500, memang dia boleh beli sampai RM500 sahaja. RM501 tu tak boleh. Okay, faham? Clear? Okay, so kita proceed dengan soalan ketiga. Okay, jom. So, Puan Lechmi ingin menyumbangkan RM50 untuk pembelian dua jenis kuih bersempena dengan hari kantin di sekolah anaknya. Harga kos sebiji karipap ialah 30 sen dan sebiji kuih kasturi ialah 40 sen. Ha, cuba kita jawapan. 30X tambah 40Y. Lebih kurang atau sama dengan 50. Okay, so sekarang, okay sayang, okay. Cuba baca balik soalan, dia kata 30 sen. So you tak boleh guna. Oh, yeah. 0.3. Yes. 0.3X. Okay, so X ni mewakili karipap lah.
and tambah dengan 0.4 apa 0.4 y lah, sebab kuih kasturi saya labelkan dia sebagai y. Okay, so apa lagi? Okay, 50. So saya nak guna simbol yang mana satu? Yes, betul. Atifa. Okay, I just call Atifa. Okay, betul. Kenapa 0.3? Okay, Adriana macam ni. Sekarang you nampak 30 sen, bukan 30 ringgit. Ha, bukan 30 ringgit. So, maksudnya, okay, 0.3 is sebenarnya tulisan dia adalah like this. 0.30, 30 sen. 30 sen. So, dalam penulisan, kosong yang kat belakang tu, dia tak ambil kira. So, you boleh straight away tulis 0.3. Ha, maksudnya dia tak ada juga kosong tu kat belakang, tapi kalau you tak tulis pun dia tak kisah. Kalau you tulis pun dia tak kisah. Ha, macam tu. Okay, so yes, simbol dia adalah kurang ataupun sama dengan. Okay, so kita proceed lagi. Puan Yati menjual nasi lemak. Harga jualan sebungkus nasi lemak telur ialah RM1.50. Dan sebungkus nasi lemak ayam ialah RM3.50. Jumlah jualan harian nasi lemak perlu melebihi RM120 untuk mendapatkan keuntungan minimum. Okay. So, siapa nak bagi jawapan? 1.5x tambah 3.5y. Okay, tambah 3.5y. Lebih besar atau sama dengan 120. Okay, lebih besar atau sama dengan 120. Okay. Okay, Aisyah kata lebih sama dengan. Okay, so siapa yang nak kemukakan jawapan yang beza daripada what just now he said? Ha, sesiapa yang nak bagi jawapan lain? I think it's only bigger than. Okay, Darman, not equal. Alright, okay. Lagi? Ha, sesiapa yang nak bagi jawapan tu, just be brave and bagikan jawapan korang. Lebih besar, tak ada sama dengan. Yes. Sebab apa dia tak ada sama dengan? Okay, jom saya explain. Dia kata melebihi 120. Yes, Taufik. Betul. Sebab dia kata dia perlu melebihi 120. Maksudnya 120 adalah dia punya basic. So, if she dapat 120, dia still tak ada keuntungan juga. If she dapat 121, baru dia ada keuntungan RM1. Ha, so maksudnya dia tak ada simbol sama dengan. So apa yang maksud kat sini adalah bila she jual her nasi lemak telur dengan nasi lemak ayam, dia kena dapat lebih daripada 120. Maksudnya starting from 121 and above. 121 and above baru dia akan ada keuntungan minimum. Good night everyone. Oh, tiba-tiba ni ada good night. Okay, yes. Kita dah buatkan empat jenis situasi dengan empat ketaksamaan linear. Okay. So, I nampak majority yang kat sini dia pandai juga nak buat persamaan. Okay. So, sekarang apa yang kita nak tahu adalah loret-loret bagai-bagai. Okay, jom. So, first of all, sebelum korang nak loret-loret and what so on, korang kena tahu bila simbol macam ni saya kena guna garis macam mana. Kalau guna simbol macam ni saya kena guna garis macam mana. So dia ada dua jenis garis sahaja untuk empat jenis simbol. Okay, so kalau this gang, maksudnya kalau bawah ni tak ada calik macam ni, ha, siapa yang pernah masuk kelas saya untuk set, dia tahu apa tu calik. Okay, so kalau bawah dia tak ada macam simbol calik itu, korang akan gunakan garis sempang. Maksudnya adalah the dotted line lah macam ni. Dotted line. Putus-putus lah. Garis putus-putus. Okay. So kalau dia ada simbol macam ni bersama dengan calik yang ada dekat bawah tu, maksudnya dia akan guna garis padu, which is the solid line lah. Okay, dia akan gunakan the solid line. Okay, settle. Okay, jom.
So kat sini, bila student tak faham, dia akan rasa stres lah sebab kalau student tak faham memang dia akan rasa stres. Biasalah kan. Okay. So rajah ketiga menunjukkan jenis rantau. Okay. Yang terhasil daripada sata, sata kates apabila suatu garis lurus dilukis. Okay. So tengok, dia tetap ingatkan korang yang paling penting adalah korang punya y equals to mx plus c. Okay. Sebab kadang-kadang dia tak akan bagi garis. You sendiri yang kena perlukan form the line and baru you kena lorek. Okay. So kita bagi tengok dulu macam mana. So I think basically korang ada the basic knowledge, which is kalau y tu adalah koordinat y, m tu ialah kecerunan, gradient, x adalah koordinat x and c adalah pintasan y. The y axis lah. Okay. So daripada sini kita nampak, okay. Okay, let me tukar colour. So kita nampak kita punya garis ni tengah menuju ke atas. Tengah menuju ke atas. Kalau simple macam mana saya ajar student saya biasanya adalah saya akan buat the stick man. Okay, macam mana the stick man adalah dia sekarang ada dekat bawah. Stick man sekarang ada dekat bawah and dia tengah mendaki gunung. Okay, dia tengah mendaki gunung. Maksudnya, dari bawah dia tengah mendaki ke atas. Maksudnya, there's a positive. Perlu mahebab garis lurus kan? Yes, betul. Yes, Darwish. So, dari bawah dia tengah naik ke atas. Maksudnya, there is a positive thing. Maksudnya, macam peningkatan markah dalam matematik. Let's say sekarang you dapat E. And then for your mid-exam, you dapat B plus ke, A minus ke. Let's say lah, you dapat macam tu. So that is a positive. Sebab benda tu meningkat. Ha, so positive. Jadi kecerunannya adalah positif. Macam tu sebab apa? Sebab itulah depan ni positif. Ha, kejap. Let me circle. Okay, so kecerunannya adalah positif. So kalau kecerunan macam ni, macam mana you nak tahu rantau bawah, rantau atas? Macam mana you nak tahu dia nak lorek ke atas ke dia nak lorek ke bawah? So simple, bila garis like straight macam ni, so atas dia adalah bahagian positif, bawah dia adalah bahagian negatif. Okay, macam tu saja. So you kena bezakan mana satu atas, mana satu bawah. So atas automatic jadi positif, bawah automatic jadi negatif. Okay, so this is the first type lah. Yang ni korang tak perlu hafal. Okay, tak perlu hafal. Cuma korang kena fahamkan. Okay, just fahamkan. Okay, so yang kedua, dia adalah garis yang menuju ke bawah. Okay, so macam mana saya tahu dia menuju ke bawah? Let's say saya tengah lukis macam ni juga. Okay, saya lukis. So dia macam, dia tengah turun. Ha, dia tengah turun from up to down. Okay, dia macam penurunan lah, like something you drop drastically. Not drastically, something you drop sahaja, not drastically. Okay, so sebab tu, you tengok dia punya gradient, dia ada negatif. Ha, dia punya gradient ada negatif. Okay, so sekarang kalau yang ni pun dia tetap sama. So kalau atas dia akan jadi positif, bawah dia jadi negatif. So rantau atas, rantau bawah. Okay. Bab 6 cactus. Ha, bab 6. Okay, so yang ni lagi simple. Okay, kalau korang perasan, you see, y sama dengan h. Cuba kita tanya, kenapa dia letak y sama dengan h? Bukan x sama dengan h ke? Ha, I nak tanya, sebab betul kan yang ni adalah part cx? Okay, my question is a logic question, okay. So, yang ni adalah part cx. Dari online. Ha, apa dia? Oh. Silap ke? Taufik, I just hear like your voice. Okay, oh, sebab sorry. Okay, tak apa. Sebab dia pintas Y, okay. Sebab garis pink tu belah atas positif. Sebab dia sentuh pintasan Y. Okay, I tak jumpa lagi jawapan yang saya nak. Sebab dia sentuh no, screen tak nampak. Serius ke? Jap. I nak tanya, screen nampak ke tak? Ke tak nampak? Nampak lah kan, okay. Because it is vertically like y-axis.
Okay, jawapan Darman macam boleh terima because it is vertical. Bukan dia macam because it is vertical. Bukan. Cara you baca nilai tu adalah vertical. Ha, cuba kita saya. Bila ada garis kat sini kan? Cuba, this one is 0. So over here is 1, over here is 2 and over here is 3. So sekarang kita tahu nilai dia adalah 3. So bila dia melintang macam ni, adakah korang baca daripada axis Y? Axis Y pula. Daripada axis X? Tak. Even though dia kata macam ni adalah axis X, tapi masa you baca nilai, you ikut axis Y. Ha, you ikut axis Y. Sebab itu dia katakan Y tu sama dengan H. Okay, so macam tu. Clear? Okay. So yang ni lebih senang lah. Kalau atas tu dia jadi positif, bawah tu dia jadi negatif. Okay. So yang ni tetap sama juga. Kenapa dia letak X sama dengan K? Sebab dia tak, kejap. Okay, kenapa dia tak letak Y sama dengan K? But dia letak X sama dengan K. So sebab apa? Bila you baca nilai, you baca nilai daripada X axis, bukan Y axis. Faham? Kita baca daripada sini. Maksudnya yang ni jadi negative 1, yang ni jadi negative 2. Okay, let's see you baca macam ni, you nampak negative 2. So daripada bacaan paksi X. Sebab tu dia letak X sama dengan K. Okay, settled. Okay, kalau macam ni, kiri akan jadi positif, kanan jadi negatif. Silap. Kiri jadi negatif. Sekejap. Betul lah kan? Silap. Kejap. Kiri betul kan? Kiri, kanan. Okey, betul lah. Betul. I pula dah confused. Okay. So far, ada any question? Kalau ada any question, cuba tanya. Buka mic terus tanya. Anything nak tanya? Ada about 90 of y'all. Kali ni dah meningkat. Macam last class dia macam 25, 30. Sekarang I nampak 90 orang. Banyak juga kali ni. Okay, hari ni soalan tak so far? Okay, tak ada. Sebab kita nampak anyone comment. So, betul lah kan? Tak ada kan? Kejap. I nampak ada yang just nak cakap best lah. Okay. Bagi soalan. Okay. So, tak faham. Okay, maybe teach. H dengan K tu nilai. Yes, betul Taufik. H dengan K adalah nilai. Sebab trial dah dekat kan? Banyak dah masuk dah. I tahu ke, siapa yang pernah masuk from starting? Perasan kan? Saya pernah bagi tahu. Masa nak dekat-dekat dengan trial, baru ada banyak yang masuk. Betul kan? Sekarang nampak pun. Okay. So this is not okay. Dia tak ada. Okay. Okay, kita tengok contoh. Okay. Tak nak tengok contoh. I just nak terus korang nak buat sebab saya nak test korang. Okay, kejap. I just wanna see mana. Okay, jom. Kita tengok macam ni. Kan? Betul kan, Alina? Okay. So, jom. Kita tengok yang this one. Lukis graf lurus. Graf lurus pula. Garis lurus. Y equals to 2 over 3x minus 2. Untuk kosong kurang atau sama dengan x kurang atau sama dengan 3. Plot titik-titik bla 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 bla. Tentukan sama ada titik yang diplot memuaskan this one. Okay. Wush. Panjang juga soalan dia. I need a graph tapi kat sini graph tak ada. Tak apa. I will teach you gunakan contoh yang this one. Okay. So first, dia kata soalan ni tak boleh copy ke? Kejap. I try nak copy. Okay, kejap. Siap. Okay. I try to copy kejap. Okay, this soalan. Okay, copy. I nak letak dekat sini so supaya korang boleh nampak dengan. Okay, paste. Aish. Memang. Okay, kejap. Tak apalah dia tak nak gerak.
I will try my best untuk gerakkan dia. Eh, tak apalah. You gerak je lah, I tak nak. Okay, kejap. Okay, tak apa. Okay. So, dia kata lukis garis lurus Y sama dengan negatif 2X tambah 6 untuk this persamaan. Untuk that ketaksamaan. Okay, so plot titik Y negatif-negatif and semua all. Tentukan sama ada titik yang diplot memenuhi this one. Y sama dengan negatif 2 plus 6. Y kurang atau sama dengan negatif 2 plus 6 atau Y kurang, tadi lebih. Okey, sekarang kurang negatif 2X plus 6. Okey, memang soalan berbelit-belit. Okey, tak apa. So, first of all, memang kita kena form a line lah. Okey. So, yang kotak ni korang, kejap. Okey, yang kotak ni korang tak perlu nak risau. Okey, kotak tu korang tak perlu risau. Okey, kejap. I nak tengok confirmkan dulu. Dia bagi tak koordinat. Okay. 1-5. Okay, sebab apa dia guna 1 negatif? Teacher, kelas ni ada tally ke? Kelas ni ada tally ke? Oh, tak. Okay, Taufik. Dia macam ni. Tally tu is my personal one. Ha, kelas ni dia tak ada tally. Dia ada YouTube and dia ada WhatsApp sahaja. Yang Telegram tu is my personal one. Okay. Yang nak, I rasa yang banyak pernah join kan? Yang pernah join tu, cuba bagikan link saya tu dekat sini. Okay, thank you tau. Okay, so sebab apa dia gunakan negatif Y dengan Y? Sebab dia nak in this range. Dia nak in this range. Kalau korang gunakan kosong-kosong, bila, kosong-kosong tak boleh. Okay, bila korang gunakan any number, if you pick any number, nah YouTube cikgu. YouTube, bukan, dia bukan YouTube saya. YouTube tu korang just search, okay kejap, I try to, okay. Okay, Bhuvan Raj. M-O-E. Okay, so kalau untuk YouTube tu, okay, untuk YouTube tu korang just search Bhuvan Raj M-O-E lah. Okay, kalau untuk Telegram tu, just search with Matt with Yizan. Okay, untuk Telegram tu just search macam ni, Matt with Yizan. Okay, so you just boleh pilih daripada sini dah sebab dia dah bagi satu range. Negative 1, 5. So, I rasa better korang ambil yang tu je lah kalau tak nak susahkan diri. Okay. So, sebab tu juga dia ambilkan the same thing daripada apa yang soalan tu berikan. So, lepas you dah, okay, macam mana dia dapatkan nilai Y, I rasa korang tahu. You just substitute the nilai X ke dalam persamaan and you will dapat the Y value. Okay, macam ni lah. You see, dia dah bagi contoh kat sini. Okay, macam tu lah. Okay. And then apa dia buat? Lepas tu, dia pergi make the straight line. You're welcome, Shahira. Okay, so dia dah form a straight line. Okay. Okay, another thing saya nak tengok lagi. Kejap. Okay. So, dia dah form the line. Okay. Lepas dia dah form the line, Miss masih tak faham. Okay, cuba bagi tahu Nabila. Okay, cuba kita Nabila tak faham dekat mana. Ha, cuba kita dulu. Tak faham dekat mana. Sebab kalau tak faham maksudnya saya kena start daripada awal sangat. Ha, bagi saya the specific part mana you tak faham. Okay. So lepas tu dia buat apa? Okay, lepas tu dia buat apa? Lepas dia dah form the line, dia cari nilai Y tu. Okay, so you nampak over here. Sekarang kita punya nilai X adalah negatif 1. Betul? Negatif 1. So what sekarang kita nak buat adalah kita kena substitute this value into this one ke dalam X. Okay. So let's see macam ni lah. Siapa yang terbuka waktu itu? Okay, thank you. Okay, so sekarang X saya akan jadi negative 1. Tambah 6. So 2 times with negative 1 adalah negative 2. Negative 2 tambah 6 adalah Y sama dengan negative 2. Oh, okay, silap. Okay. Negative 2 darab dengan negative 1 dia jadi 2. Tambah 6 ada jadi 8. Faham kenapa dia dapat 8? And the same things go to this one. Bila X sama dengan 5. So Y sama dengan negative 2 times with 5 plus with 6. So negative 10 plus 6 akan jadi negative 4.
Okay, settle. Macam tu cara nak cari nilai Y. Teacher, nilai-nilai tu dia bagi ke or boleh tentukan sendiri? So macam mana nak tentukan or apa-apa kena rujuk daripada the range dia bagi. Maksudnya better you guna apa yang dia bagilah. You take the first one and you use the last one. Maksudnya dia akan jadi nilai untuk X sahaja. Ha. Sebab you see, you tengok yang kecil satu adalah kepunyaan X. Ha, dia adalah range untuk X. Ha, so you tak boleh guna negative 1 ni untuk X, Y ni pula you guna untuk Y. Ha, macam tu tak boleh. Maknanya nilai X tu dia bagilah kan. Ha, betul. Izzati, betul. Yes, dia bagi. Okay. And then, lepas dah plot and whatever semua, you dah form the line. Okay, so kita proceed dengan benda kedua. So tengok, titik negative 1, okay, titik 1, 4, negative 2, 2, 6, 4, 3, 0, 1, 1, negative 2, 6, 6 koordinat atau boleh guna calculator. Amira, I think better you use apa dia? Nilai yang soalan tu bagi. Sebab sekarang dia kata apa? Dia punya line tu dalam in the range of negative 1 dengan 5 sahaja. Maksudnya negative 1 boleh, 0 boleh, 1 boleh, 2 boleh, 3 boleh, 4 boleh, 5 boleh. Ha, you kena pilih the number in the range of negative 1 hingga 5 sahaja. Kalau you tak nak guna negative 1 and 5, you boleh guna 0 dengan 3, 0 dengan 4. Ha, macam tu. You boleh pilih tapi ingatkan you kena pilih in the range of yang dibagi sahaja. Negative 1 sampai 5 sahaja. Okay. Okay, kita proceed lagi. Lepas tu, I back to again. Kita dah form the line and what so on kita dah buat. Okay, so sekarang kita nampak 6-6 koordinat yang diberikan tu kita akan plot dalam graf. Kita akan plot dalam graf. You see negative pula. 1-4, the first coordinate. 1-4. So dia dah plot and you nampak the titik tu sebiji atas pada garisan. Nilai yang kita masuk dalam X tu dah ganti and kira jawapan dia akan sama dengan nilai Y kemis. Sekejap. Okay, let me know screen saya terpadam ke? Oh, apa-apa. Just let me know kejap. Nilai yang kita masuk dalam X tu dah ganti and kira jawapan dia akan sama dengan nilai. Ah, yes, betul Kristina, betul. I nak tanya, screen saya nampak ke tak? Nampak kan? Ke tak? Nampak. Okay, nampak. Thank you. Okay. So lepas kita dah mana saya tertinggal? Aduh, okay. So lepas kita dah plot all the titik-titik, sekarang you kena tengok titik mana ada dekat atas, titik mana ada dekat bawah and titik mana terletak betul-betul dekat atas garis. So berdasarkan yang tu, you kena dia nak kata macam mana? Kejap. Okay, you kena tentukan. Ha, yes, you kena tentukan either dia tu memuaskan persamaan ke ataupun dia memuaskan ketaksamaan lebih besar ataupun dia memuaskan ketaksamaan lebih kurang macam tu. So, kita nampak these dua titik, okay. So, kita nampak these dua titik ni ada dekat ruangan ataupun kita nak kata macam mana. Dia ada dekat, okay, sekejap. Apa nama dia? Okay, dia ada dekat rantau atas. Okay, the upper part. Dia ada dekat rantau atas. Maksudnya dia akan guna this symbol. Okay. Bila dia punya titik tu letak betul-betul dekat atas garis macam ni, automatic dia akan jadi sama dengan. Okay. And the last one adalah bila titik itu terletak pada rantau bawah. Okay, rantau bawah dia automatik akan jadi kurang daripada. Faham ke tak faham? Ha. Faham-faham ke tak faham? Settle ke tak settle? Ha, cuba tahu. Kalau
Ya, faham. Kalau tak faham pun, bagi tahu. Faham. Okay, so faham. Okay, bagus. Okay, dah siap dengan perpulak dengan contoh kita. Okay, so kalau saya nak buat ni, saya tak ada kertas graf. Tapi, okay tak apa. Okay tak apa, kita try to just like macam draft-draft sikit. Okay, so sekarang saya nak buat, apa ni, saya nak buat garis dululah. So, nilai X yang saya boleh pilih sekarang adalah in the range of 0 sampai 3 sahaja. So, saya terus ambil kosong dengan 3 sahajalah. Saya tak nak menyusahkan sangat. Okay, so sekarang, bila when my X is 0, when X is equals to 0, my Y akan jadi negative 2. YX equals to negative 2. Okay. When my X is equals to 3. Okay, kejap. When X is equals to 3. Jadi, my Y is equals to 3, 2, 2 minus 2. My Y akan jadi 0. Okay, faham. My Y akan jadi 0. Kalau yang rasa apalah yang dia tengah buat ni, tekan calculator. Okay, you akan dapatkan jawapan macam saya dapat. Okay. So, yang ni dah settle. Lepas dah dapat koordinat, so sekarang kita tahu koordinat yang kat sini adalah, kejap, saya tukar colour. So, koordinat over here akan jadi adalah 0, negative 2. And this one akan jadi 3, 0. So, if I want to plot my graph, okay, let's say saya buat graph kat sini. Okay, I buat graph over here. So, my X, okay, koordinat yang pertama adalah 0, negative 2. So, maksudnya maybe somewhere over here, 0, negative 2. Okay, 0, negative 2. Okay. Eh, kejap. Screen saya tengah share ke tak? Okay. One more time, I want to confirm. Yes. Okay, nasib baik. Sebab my laptop kat sini ditunjuk my screen is not sharing. Okay, tak apa. Dah faham dah. Apa ni? Day by day, my laptop ni tengah uzur. Maksudnya tanda-tanda saya kena beli yang baru. Macam tu. Okay, so koordinat yang pertama saya dah tanda. Koordinat yang kedua saya akan tanda 3, 0. Maksudnya somewhere over here. Boleh juga. Okay, 3, 0. Silap. Okay, 3, 0. Kejap, jadi kecilkan. Okay. So, dia jadi 3, 0. Okay, settle. Okay, I dah buat. Okay, I jadi yang ni pun kecil jugalah. Nanti tak cukup tempat pula. Okay, dia jadi 0, negative 2. Okay, siap. Okay, sekarang apa yang kita kena tahu adalah kita nak buat apa tu, kita kena form the line. So, maksudnya macam ni. Okay, kejap. Okay, kejap. Garis dah singit. Okay, kita dah buatkan garis. So, maksudnya kita tahu, apa yang kita tahu adalah atas ni akan jadi positif. Maksudnya lebih besar. Kita akan guna untuk simbol lebih besar. Kalau ruangan kat bawah ni, kita akan gunakan simbol kurang daripada. And kalau dia tepat-tepat dapat, okay, kejap. Kalau dia dapat tepat-tepat dekat yang tengah ni, kita akan gunakan persamaan sama dengan. Okay, simbol sama dengan je lah. Okay, so jom kita tentukan titik-titik tu dia ada pada memuaskan mana satu. Persamaan ke, kurang lebih besar ke atau kurang daripada. So jom. So kita nampak 3 negatif 1. Okay, so kita just estimate kita punya 3, 1 akan berada dekat sini. So, 3, 1. Okay, 3, 1 settle. 2, negative 2. Maksudnya, 2. X kita adalah 2. Y kita adalah, Y kita pula. Kejap. 2, negative 2. Okay, X kita adalah 2. Okay, kejap. Okay, I change the color supaya korang nampak perbezaan sikit. Okay, so 2 over here. Let's say 2 ada dekat sana. And then my negative 2 ada dekat sini. Maksudnya dekat ruangan bawah. Okay, so kejap. I delete this one. Okay, so over here lah.
Kita ada lagi 1 point. Okay. And then ada apa lagi? 1.5 negative 1. Okay. 1.5 maybe somewhere over here. Okay, somewhere over here. 1.5. And then dia adalah negative 1. Maybe boleh kat sini juga kot. I don't know sebab kita ni tengah macam draft je kan. So I'm not really sure dengan dia punya line tu ada dekat mana. Tak apa, kita just letak dulu. And then apa lagi? Dia ada 3 negative 2. Okay. So maksudnya, okay kejap, I tanya this one. So X kita lah 3, Y kita lah negative 2. Okay, sama juga dia ada dekat bawah. Okay, dia ada over here, 3 negative 2, okay. And ada apa lagi? Ada 1 negative 1. Betul kan? Dia ada bagi 5 titik sahaja. Okay, maksudnya and another one akan jadi 1 negative 1. Okay. Okay. 1 negative 1. Maybe like somewhere over here juga. Okay, kejap. Maksudnya titik ni dia akan maybe bawah kot. Maybe terkena kat sini kot. Ha, bolehlah dia kena kat bawah. Okay, so kita akan nampak. Okay, this is just like draft je lah. Not really betul tau. Ha, kalau korang nak tahu, okay, dia ni letak mana-mana-mana, korang kena buat gunakan kertas graf. Okay, so daripada ni kita tahu yang satu akan memuaskan this one, which is the coordinate mana satu? Coordinate. Kejap. Okay. Okay. Coordinate this one. 1.5 negative 1. Okay. Yang untuk yang ni pula lebih besar atau sama dengan, dia akan memuaskan for minus 1. Dia akan gunakan untuk 3, 1. And then yang lagi satu adalah 1 negative 1. 1 negative 1. And then untuk kurang atau sama dengan adalah dua benda koordinat hijau yang ini. Okay. Okay, siapa ada ni soalan tak? Ha, kalau ada ni soalan, cuba buka mic and bagi tahu tau. Ha, bagi tahu kan dengan buka mic sebab saya tak nampak komen. Lagi sekali, saya tak nampak komen dah. Okay. Is it everyone clear? Ha, kalau clear, cuba seorang wakil bagi tahu clear. Clear, miss. Okay, thank you. Okay, so dia memang sama juga untuk soalan-soalan yang lain. Okay, so apa ni? Okay, kalau korang nak try macam, okay, you nak try and you nak saya check untuk korang, boleh je. Try tu buatkan soalan kedua and then cuba send dekat saya. Ha, and banyak yang ada nombor telefon saya kan? Ha, korang yang ada je banyak yang PM ni dekat WhatsApp tanya soalan kan? Okay, so kalau sesiapa yang nak tanya soalan ni betul tak saya cara buat macam ni, miss? Okay, just PM me cara korang buat tu, send dekat saya. Saya akan check untuk korang. Okay, so kita proceed lagi. Rasa ke hari, sehari ni cukup kot kalau kita nak habiskan bab ni. Okay. So dia kata apa lagi? Okay, kita proceed dengan yang bawah. Okay, bagaimanakah anda menentukan dan melorek rantau yang memuaskan satu ketaksamaan linear? Okay, so senang je lah macam tadi saya dah bagi tahu dah. Kalau atas tu dia adalah lebih besar, kalau bawah tu dia adalah kurang daripada. Kalau atas adalah lebih besar, bawah adalah kurang daripada. Okay, sama juga kat sini, kalau belah ke kiri adalah kurang daripada, kalau belah ke kanan adalah apa pula, dia ada lebih besar. Okay, ha, okay, you see like this. Yang ni lebih senang. Yang ni dia lebih senang. Okay, macam mana kita nak tahu adalah when X exists kan? Let's say you punya yang ni adalah kosong. So bila dia pergi ke arah sini, dia adalah nombor positif, betul. So dia adalah lebih besar. Kalau dia pergi ke arah kiri, dia akan jadi nombor-nombor negatif. Maksudnya kurang daripada kosong. And this is the simple way lah kalau korang nak tahu macam mana saya ni ingatkan benda ni. Kalau saya tanya tertukar. Macam tadi saya blank, betul. Saya in a second, saya dah macam confused. Yang ni ke yang ni? Yang ni ke yang ni? Ha, so the simple way korang boleh gunakan this cara. Okay. So
jom kita tengok macam mana dia nak buat. Okay. Usually soalan ni kan dia famous dekat bahagian B. Dekat kertas 2. Okay, dia selalu famous dekat kertas B bahagian, kertas B pula, kertas 2 bahagian B. Okay. So macam tadi saya dah bagi tahu dah simbol-simbol ni, simbol-simbol ni dia guna garis macam mana. And kalau simbol, kalau simbol macam ni, kalau simbol macam, kejap saya nampak. Kalau simbol macam ni diguna garis macam mana. And kalau simbol macam ni diguna garis yang macam mana satu. Okay. So rantau tidak termasuk titik-titik yang terletak pada garis lurus y equals to mx plus c. Okay, kenapa dia kata macam tu? Okay. Rasa student yang pernah belajar mx tu dia tahu. Okay, let's say dia bagi you satu titik. Tanyalah titik, kita nak macam ni. Okay, so macam mana? Okay, macam ni. So bila dia kata, okay. Sekejap, dia lari dah. Bila dia kata over here, okay. Bila dia kata over here, titik ni dia tak akan termasuk tau. Let's say sekarang saya bagi koordinat kat sini. Tak apalah, saya ambil yang cantik sikit. Okay, over here. Mana dia? Tak ada juga yang nak cantik. Nak ambil mana? Okay, kejap. Okay, I just take this one lah. I just take this one. Let's say sekarang koordinat dia adalah 3. Nak bagi macam mana? Okay. 2.5 je lah. Let's say. Contoh. 3, 2.5. So maksudnya titik-titik yang terletak pada atas macam ni, atas garis putus-putus, tidak akan dikirakan. Okay. Kenapa? Sama je macam teori yang saya ajar tadi. Kan saya kata, bila dia kata keuntungan dia adalah lebih daripada 120, maksudnya dia tak akan terkira 120. So the starting number adalah 121. Faham? Macam tu. So macam ni. So miss, kalau 325 ni, 3.5 ni dia tak terima, maksudnya macam mana saya nak cari koordinat? Macam mana nak cari koordinat adalah you kena adjustkan sikit sampai you masuk dalam rantau yang dilorek. Okay, macam ni. Sekarang kita nampak titik pula dah. 3.5 adalah di atas garis putus-putus. Betul, di atas garis putus-putus. So, kalau saya naikkan atas sikit graf ni, graf pula. Kalau saya naikkan atas titik ni over here, nampak kan sekarang titik tu dia tak terletak lagi pada garis putus-putus and dia masih dalam kawasan berlorek. Betul. Dalam kawasan berlorek yang berwarna pink. So maksudnya titik yang tu akan diterima. Akan diterima. Jadi sekarang your point akan jadi 3, 3. You punya koordinat akan jadi 3, 3. Faham? Dia macam ni je. Dia akan jadi 3, 3. Okay. Yang tu je lah kalau untuk garis putus-putus. And kalau dia garis yang solid macam ni, dia memang terima je lah. Let's say over here akan jadi 2. Okay, dia jadi 2. And then 2.5. Memang diterima. Sebab apa? Dia adalah garis yang solid line. Macam example tadi, lebih besar atau sama dengan 120. Maksudnya the starting number memang adalah 120. Faham. Macam tu je lah. Okay. Well, student admits memang kena tahu yang ni. Sebab apa, akan ada soalan yang macam ni, dia akan trick you. Dia akan bagi the kawasan lorek yang ditanya bagai-bagai. For admits. I just risau sebab sekarang ni kat sini dia bagi tahu. Rantau tidak termasuk titik-titik yang terletak pada garis lurus. Let's say kalau soalan matematik pun tanya macam tu, you kena alert dengan benda ni. So if your coordinate tu terletak betul-betul dekat atas garis putus-putus, jangan ambil. Okay, jangan ambil. Try to adjust sikit you punya coordinate, maybe gerak atas ke. You see, kalau sekarang saya gerakkan atas, okay. Maybe ada macam, kenapa miss gerak atas, gerak kiri tak boleh ke? Okay,
Kalau sekarang saya gerakkan di atas, dia akan jadi with a whole number yang cantik. You see, 3-3. Tapi let's see kalau saya gerak dia ke arah kiri macam ni, kita mesti dapat macam mana? You like 2.5 and then 2.5. Let's see dia punya corner you dapat 2.5. Macam nombor puluhan, tak cantik sangat lah. Cuma boleh tapi dia tak nampak cantik sangat. Okay, so kita nak whole number. Kalau nak pilih nombor yang cantik, pilih yang whole number. Okay. So, jom. Okay, sekarang dia kata bagi tahu apa. So, sekarang dia bagi tahu loretkan rantau yang mewakili ketaksaman yang diberikan. Cuba bagi tahu saya, saya kena loret atas ke kena loret bawah? Atas. Okay, ada yang kata... Okay, so majority kata atas. Yes, betul lah. So, you kena loreng atas. So, masa nak loreng, macam mana you nak loreng? So, cara you nak loreng adalah kejap. Okay, cara you nak loreng adalah dengan menggunakan pembaris and you punya garis tu kena lurus. Okay, so masa you nak... lorekkan tu, kalau you nak full color tu, I'm not really sure dengan benda tu. But masa you nak garis tu, you kena make sure you punya garis tu tak terkeluar daripada kotak. Maksudnya dia tak terkeluar macam ni lah, dia tak terkeluar macam ni. You see, ada yang terkeluar macam ni. Bila dia nampak terkeluar macam ni, automatic dia akan bagi you kosong. Ha, kena faham benda ni tau. So, schematic macam tu memang you kena follow. So memang kena lorek betul-betul cantik-cantik gunakan pembaris. Okay, gunakan pembaris. Okay, korang tahu kan? I rasa bulan 8 ni adalah sijil pelajaran Malaysia ulangan untuk matematik. Ha, kalau ada yang sesiapa kat sini, tolong eh. Memang kena gunakan pembaris. Biar dia kemas sikit. Ha, dia tak akan ambil you punya masa kurang daripada 30 saat. Ha, you boleh je buat macam jarak-jarak macam ni. Tapi make sure dia nampak kemas. Okay, kemas eh. Okay, untuk B, cuba beritahukan saya. Saya nak kena gunakan mana satu. Oish, kejap. I miss something. Ada yang bagi tahu kena lorik atas. Okay, ada yang bagi tahu saya kena lorik atas. Tapi, saya kena gunakan garis yang mana, macam mana? Ha. Perasan tak? Simbol kita sekarang ni adalah lebih besar daripada. So, maksudnya saya tak boleh guna the solid line. Maksudnya saya kena gunakan. Betul lah dia gunakan dotted line. Okay, faham. So maksudnya saya boleh teruskan lorek je lah. Okay, I just lorek lah, dah malas dah sangat. Okay, I just lorekkan. Okay, I just color over here. So saya lorekkan bahagian atas. Betul lah, telah dia ada bagi simbol. Okay. So sekarang saya nak lorek atas ke nak lorek bawah? Bawah. Okay, ada yang kata bawah. Okay. So maksudnya saya akan lorek over here lah. Okay. Saya lorek dekat bawah. Okay. Ya, yeah, betul. Okay, so sekarang saya nak lorek dekat mana? Bawah. Okay, bawah juga. Betul. Okay, this one over here. I ada contoh lagi. Okay, sekarang D, saya nak lorek atas ke bawah? Atas. Okay, atas. Maksudnya over here. Lagi, E saya nak lori dekat mana? Ya, yeah, terdengar. Okay, kanan. Okay, betul. Kanan. And then Y saya nak, Y pula. F saya nak lori dekat mana? Atas. Yes, correct. Betul. Atas. Okay. Sudah siap? Okay. Kita dah siap. Okay, jom. So, this one is practice kan diri. Ha. Okay, jom.
cuba kata saya nak loreng mana. Okay, just macam A, B, C terus bagi tahu kan jawapan. Okay, atas, bawah, bawah, atas. Okay, A dulu. Bawah. Okay, bawah. Okay. Then? Bawah. Okay, bawah. Then? Kiri. Okay, kiri. Okay, then? Atas. Okay, then? Bawah. Atas. Atas, yes. Atas. Atas. And then? Kanan. Kanan? Okay, kanan. Maksudnya bawah lah. Okay. Okay, dah boleh A, Matt. Itulah, dah boleh A, Matt. Okay, Admin pula. Dah boleh A untuk Matt. Kalau untuk Admin, tak boleh ke? Admin tak boleh A ke? Tak. Oh, tak. Wish. Tak pula. Okay, sebenarnya korang boleh lah. Korang boleh. Kalau korang usaha betul-betul, memang korang boleh lah. Tak pernah lah. Saya tak pernah dengar kalau orang usaha and dia tak dapat what they really need. Mungkin you tak dapat sebiji apa yang you nak, but at least you dapat lah from tak dapat langsung. Daripada tak dapat langsung, at least you dapat something. Ha, macam tu. Ya. Okay. So, yes betul. Okay. So, kalau kat sini, lukis graf dan lorik rantau yang mewakili ketaksaman linear. So, saya rasa nak lukis graf ni is not a really benda yang susah untuk korang. Sebab kalau korang nak lukis, okay. Kalau korang nak lukis adalah macam ni saja. Korang just pilih any nilai untuk X. Dua nilai lah, like X, X sama dengan kosong, Y sama dengan kosong. Macam tu pun boleh. Okay. X sama dengan kosong, Y sama dengan kosong. Macam tu pun dia still terima juga. Okay. So, and then you kena form your line. Okay, form a line. And then you kena tengok. Garis ni di atas ke bawah? Bawah ke atas? And macam tu je lah. Sekejap. I saw something. Sekejap. Okay. Macam tu je lah. Sekejap. Faham. Okay. Alia faham. Okay. Oh, okay. So, yang ni lah yang biasa yang korang akan hadap masa exam. Sebab kadang-kadang korang akan macam confuse. Korang akan confuse. F2. Oh, okay. Faham. Okay. I saw like Taufik. Okay. I baru nampak message Taufik. Okay. So, yang ni ialah situasi yang biasanya korang akan nampak dalam ia punya exam. Okay. So, saya akan explain dengan situasi. I will try to explain dengan situasi. So, korang akan lebih faham. Okay. So, Y lebih besar daripada X. Yang ini usually korang tahulah kan. Okay. Kalau korang tanya, okay, Miss, masa bila dia akan gunakan simbol lebih besar? Macam, okay, kalau macam situasi yang daripada tadi kan, yang duit lah, tu lah macam ni kan, kita setiasa gunakan simbol lebih besar atau sama dengan, okay, simbol lebih besar sama dengan, ataupun kita gunakan simbol kurang daripada ataupun sama dengan. So, in which situation kita gunakan simbol yang macam ni, tanpa calik. So, bila you akan gunakan usually kan, usually dia akan straight away bagi you the keyword. Dia akan bagi macam ni, lebih besar daripada, ataupun dia bagitahu melebihi. Dia akan straight forward. Ha. Yang ni pun biasa juga. Dia akan beritahu kurang daripada ataupun dia kata kurang daripada ataupun dia kata melebihi. Kalau untuk kurang, dia kata kurang daripada. Usually macam tu lah. Dia akan lebih direct. Ha, kalau untuk yang ni, dia biasanya kena ikut you punya logic. Macam tadi saya bagi tahu. Setiap situasi, you kena apply you punya logic sikit. Okay. So, you see this one. Why? Sekurang-kurangnya. Ha, kat sini saya dah faham dah apa yang student akan fikir. Okay, kejap. Y sekurang-kurangnya K kali X. Okay. Student sekarang akan fikir kenapa dia kata sekurang-kurangnya but the simbol yang digunakan adalah lebih atau lebih besar atau sama dengan.
Okay, dia macam ni. Dia kata sekurang-kurangnya. Let's see sekarang saya beritahu lah. Sekurang-kurangnya dua, macam mana? Sekurang-kurangnya tiga lah. Let's say, I bagi macam ni. Sekurang-kurangnya tiga. Maksudnya, the minimum number sekarang adalah tiga. Okay. Cuba beritahu saya. Bila dia beritahu sekurang-kurangnya tiga, dia terima tak empat? Cuba beritahu saya. Dia terima ke tak if they say empat? Empat diterima atau tidak? Macam tu. Simple. Diterima. Okay. Dia terima. Kalau lima? Dia terima juga. Okay. Kalau dua? Tak terima. Yes. Yes, sebab dia kata sekurang-kurangnya tiga. Maksudnya minimum number lah tiga. Maksudnya dia akan terima lebih daripada tiga. Sebab itu dia gunakan simbol this one. Lebih besar atau sama dengan. Faham ke tak faham? Faham. Yes. Faham. Ha, sebab tu. Okay. Yang sekarang adalah why selebih-lebihnya X kali, K kali X. Okay, so situasinya saya terbalik kan? Okay, sekarang I potong this one, I jadikan dia tiga balik. Selebih-lebihnya tiga. Okay, so maksudnya apa? The maximum adalah tiga. Cuba kita saya sekarang, dia akan terima empat atau tidak? Tidak. Yes, sebab tu dia gunakan simbol kurang atau sama dengan. Faham? Sebab tu dia gunakan simbol kurang atau sama dengan. Okay, sorry. Okay, so sebab tu dia gunakan simbol kurang atau sama dengan. Maksudnya dia akan terima tiga, dia akan terima dua, dia akan terima satu, dia akan terima kosong, negatif satu, bla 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 sampai lagilah. Tapi dia kena kurang daripada tiga. Sebab dia kata apa? Selebih-lebihnya adalah tiga. Okay. Next kita masuk yang ni. Maximum Y ialah K. Okay. Apa pula dengan macam ni? Okay. So sekarang dia kata apa? Maximum Y adalah K. So dia guna apa kan? Dia guna apa? Y adalah kurang atau sama dengan K. So maximum Y ialah K. Okay. Macam mana saya nak beritahu? Okay. Lepas saya tukarkan K ni lagi sekali dengan tiga. Maksudnya maksimum nilai untuk Y adalah 3. Ya, maksimum untuk Y adalah 3. Maksudnya Y, kejap, dia tengah loading. Okay, maksudnya Y dia boleh jadi 3, dia boleh jadi 2, dia boleh jadi 1. Tapi boleh tak kalau dia nak jadi 4? Ha, boleh tak dia kalau nak jadi empat? Tak boleh. Yes, betul tak boleh. Sebab apa? Maximum Y adalah tiga. Ha, the same things goes to yang kau bawa. Minimum Y adalah, tukar balik jadi tiga. Minimum Y ialah tiga. So, maksudnya sekarang Y ni boleh tak kalau dia nak jadi empat? Ha, dia boleh terima tak empat? Boleh. Boleh? Lima boleh tak? Boleh, boleh. Okay. Kalau dua? Tak boleh. Ha, yes. Tak boleh. Sebab apa? Minimum untuk Y adalah tiga. So sebab tu digunakan Y tu dia boleh lebih atau lebih besar atau sama dengan K. Okay. So kita proceed dengan yang kedua. Okay. Hasil tambah X dan Y lebih besar daripada K. You see, lebih besar daripada K. So, dia adalah lebih direct. You see, dia adalah straight away direct. And you see, apa simbol yang digunakan? Memang lebih besar daripada. Okay. So, kalau student confused, hasil tambah X and something blah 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 macam tu panjang sangat, go one by one. Okay. Hasil tambah X dan Y. So, kita tahu X tambah Y lebih besar daripada, so digunakan simbol yang ni. Daripada apa? Daripada K. Siap. You akan dapat you punya jawapan. So go one by one. Okay. Sama juga yang dengan yang bawah. Beza Y dengan X kurang daripada K. So beza adalah is a keyword for tolak. I rasa korang tahulah kan kalau hasil
Hasil tambah maksudnya kita untuk guna tersimpul tambah. Kalau beza, kita guna tersimpul tolak. So, y tolak x. Okay, y tolak x kurang daripada, you see still direct. Kurang daripada k, siap. Y melebihi y melebihi x sekurang-kurangnya k. Okay, yang ni yang selalu student confuse. Untuk at maths pun dia confuse juga. Okay, sekarang dia kata y melebihi x. Okay, kita sekarang nak tahu. Okay, y melebihi x. Sekarang kita nak tahu berapa yang melebihi. Let's say sekarang, okay, y ni adalah 10. Okay, y ni adalah 10. X ni adalah 5. So, kita nak tahu berapa dia melebihi. Like, how much is extra y is right now daripada x. So, apa yang kita akan buat lah? 10 tolak 5, betul. So, saya akan buat 10 tolak 5. Sekejap. Okay. So, what I will do adalah 10 tolak 5. 10 tolak 5. Faham tak? The apa yang saya tengah bagi tahu ni? Y melebihi X. So, saya nak tahu berapa yang dia tengah melebihi tu. So, what I will do adalah Y akan tolak dengan X. Siap. Y tolak X. Sekurang-kurangnya. See. So, kalau maksudnya sekurang-kurangnya, sekurang-kurangnya. Macam tadi. Mana dia? Okay, you see. Sekurang-kurangnya. Saya guna simbol apa? Lebih besar atau sama dengan. So, the same goes over here. Lebih besar atau sama dengan. Okay. Maksudnya lebih, maksudnya macam ni. Sekurang-kurangnya K. Let's say my contoh is sekurang-kurangnya 5. Of course, 10 tolak 5 adalah apa? 5, betul? So, yes. Persamaan tu is valid lah. Okay, you see. Ha. Macam tu je. So, far faham ke tak? Faham. I rasa untuk kelas ni saya akan buat teori sahaja dengan korang. Next class saya akan, next class. Yes. Sebab saya ada lagi dua kelas dengan korang. Sebab this one adalah last month saya dengan korang. Lepas tu, kalau saya ada free, baru saya akan buat free class. Kalau tak, memang tak lah sebab dah nak masuk apa ni, tertiary study kan. So, agak busy dah lepas ni. Oh, okay, kejap. Jom kita tengok soalan macam ni. So saya tahu kelas kita sampai 9:30 Muhammad. MB tu macam Mobile Legend ke yang dekat belakang tu? I think so, maybe. Not the real name lah, but I just cuma nak tanya Muhammad, MB tu macam Muhammad Mobile Legend ke? Oh my god, teruknya. Teruknya miss. Okay, tak apa. Okay, saya tak nak buat yang contoh ni sebab saya tahu kepada yang ada buku teks tu dia akan terus rujuk macam tu. Miss macam tu. Saya tak nak. So, saya kita terus buatkan dengan soalan macam ni. Okay. So, even yang ada buku teks, dia akan rujuk dekat belakang. Tapi ada juga yang jenis malas tau. Dia tak akan rujuk. Macam tu. Macam saya lah. Okay. Tiba. Okay. So, Encik Wong membeli dua jenis kemeja daripada pemborong. Sekejap. Okay, betul lah kan. Okay. Daripada pemborong untuk dijual di kedainya. Okay. Kemeja jenama X berharga RM8 sehelai dan kemeja jenama Y berharga RM12 sehelai. Syarat-syarat pembelian kemeja adalah seperti yang berikut. Okay, so daripada syarat ni lah korang kena buatkan persamaan. I mean not persamaan but ketaksaman linear. Daripada ketaksaman linear baru you akan tukar dia jadi persamaan linear. Masa nak selesaikan nak soalan. But so far kat sini disuruh tuliskan apa? Tuliskan ke semua taksaman linear. Okay, jom kita tulis. Okay. So saya akan tanya korang dululah. Okay, so jom. Untuk A, cuba bagikan saya apakah ketaksaman linear. Yang pertama untuk A. X tambah Y lebih kecil daripada 50. Betul tak? Sekejap. Okay. X tambah Y. Lebih kecil daripada 50. Lebih kecil daripada 50. Okay. Ada lagi yang nak bagi jawapan? X tambah Y lebih kecil atau sama dengan 50.
Okay, ada sama dengan. Yes, betul. Apa yang jawapan yang Amir bagi tu betul. Okay. So macam ni saya still repeat the thing. Dia kata tidak melebihi 50. Maksudnya 50 diterima. 51 diterima tak? Tak. Maksudnya 50 is the last number. So dia akan jadi kurang atau sama dengan 50. Maksudnya 50 diterima. Okay. Jawab yang pertama. Kedua. Kemeja jenama X sekurang-kurangnya 2 kali kemeja jenama Y. Okay. Jawapan? X sama dengan 2Y. Okay, okay. Amir, this is ke taksaman linear? Ha, you kena bagi simbol tu. X lebih besar atau sama dengan 2Y. Betul tak? Yes, betul. Betul, betul. Yes. Jawapan dia adalah X lebih besar atau sama dengan 2Y. Sebab apa saya gunakan simbol lebih besar atau sama dengan? Sebab dia kata sekurang-kurangnya. Maksudnya dia kena lebih, dia tak boleh kurang. Yang the maximum, silap-silap. Yang the minimum, dia kata apa? X sekurang-kurangnya 2 kali jenama Y. So, yang kurang, maksudnya memang kena lebih lah. Ha, kalau simple lah dia kena lebih. Ha, dia tak boleh kurang tapi dia kena lebih. And the last one, siapa nak try? X tambah Y lebih kecil atau sama dengan 850. Okay, X tambah Y lebih kecil. Okay, 850. Ada sama dengan biasanya. Okay, yes. Okay, ada sama dengan. Okay. Ada yang lain tak? Untuk C. Saya. Okay. Farisha? 8X tambah 12Y. Lebih kecil atau sama dengan 850. Yes, betul. 8X. Sebab yang ini mewakili jumlah pembelian sekali dengan harga. So, betul. 8X tambah. Sekejap. I will delete this one. Okay. 8X tambah 12Y. Lebih kurang atau sama dengan 850. Okay, betul. Let's go dengan soalan yang kedua. Okay, try. Siapa nak try untuk A? Anyone yang nak try? A, X tambah Y. Lebih kurang atau sama dengan 500. Okay, untuk adalah X. Okay, cuba ulang balik Amir. Cuba ulang. X tambah Y. Mm-hmm. Lebih kurang atau sama dengan 500. Okay, X tambah Y pengeluaran maksimum. Yes, betul Amir. Yes, the first jawapan is betul. Untuk kedua, siapa dah try? Kasut sukan kanak-kanak selebih-lebihnya 3 kali kasut sukan orang dewasa. Okey, siapa nak try? Saya. Okey, Farisha. X lebih kecil atau sama dengan 3Y. Yes, betul. Lebih kecil atau sama dengan 3Y. Okey, and siapa yang nak try the last one? Anyone, pengeluaran minimum kasut sukan dewasa ialah 200 pasang.
Y lebih okay. besar atau sama dengan 200? Lebih besar, minimum. Minimum. Okay, lebih besar atau sama dengan 200. Betul, betul. Okay, Y adalah lebih besar atau sama dengan 200. Anyone ada kenapa 3Y eh? Oh, okay. Adina sebab dia kata kat sini. 3 kali kasut sukan orang dewasa. So, 3Y sebab 3 kali sukan orang dewasa. Orang dewasa kat sini dia label sebagai Y. You see, kasut jenis Y adalah untuk orang dewasa. So, that's why Farisha, if I'm not mistake, she said X lebih kecil atau sama dengan 3Y. Okay, ada ni soalan lagi tak? So far. Ada tak soalan lagi? Oh, ada lagi satu. Ada? Okay, tak ada. So, kita proceed dengan yang ketiga. Okay, jom. Ha, jom. Tak ada. Faham sangat. Okay, Farah. Okay, ada lagi yang nak try untuk soalan A. Yang A tu cili hijau tambah cili padi lebih kurang atau sama dengan 250. Okay, okay, cuba Amin bagi tahu. Saya nak tulis cili hijau, cili padi macam tu ke atau saya nak letak lain anything, something lain? Tulis X, Y lah. Ah, betul. Okay, so korang kena ingat kena tulis X dan Y lah. So X plus Y. Ya, yeah, Amin cuba ulang balik. X tambah Y lebih kurang atau sama dengan 250. 250. Yes, betul. Okay, siapa nak try B? X lebih besar atau sama dengan 3Y. X lebih besar atau sama dengan 3Y. Yes, betul. And the C? Kenapa A tu lebih kurang atau sama dengan? Okay, kejap Amirul, I will explain for you. Okay, siapa nak try untuk C? X ialah lebih kurang daripada 100. Lebih kurang daripada 100. Siapa nak try lagi? Saya, X lebih besar atau sama dengan 100. X lebih besar atau sama dengan 100. Betul. Baru betul. Sebab apa? Okay, I will explain A dengan C sekali. Okay, so tadi Amirul tanya kenapa A tu dia kurang atau sama dengan. Okay, maksudnya macam ni Amirul. Sekarang dia bagi tahu jumlah pokok cili yang boleh ditanam ialah 250. Okay, so maksudnya jumlah tu, sekarang kita boleh letak lebih besar atau sama dengan. Ha, memang tak boleh letak. Sebab kalau macam tu dia akan terlebih daripada 250. Sebab tu, if I'm not mistake, Amir said kurang atau sama dengan. Ha, faham. Okay, kalau untuk C, kenapa tadi tak boleh dengan kurang daripada, okay. Bapa dia kata minimum pokok cili hijau. So maksudnya the starting number, the lowest number adalah 100. Faham? So maksudnya dia boleh terima lebih daripada 100. Dia boleh terima lebih daripada 100 tapi dia tak boleh terima kurang daripada 100. Faham? Sebab tu digunakan C, X lebih besar atau sama dengan 100. Okay, faham. Dah, settle. Okay. So, ada apa lagi? Okay. Sekarang yang ni apa? Bagaimanakah anda menentukan konjektur tentang titik dalam rantau yang memuaskan suatu sistem ketaksaman linear? Okay, kita baca je dulu.
Rajah di bawah menunjukkan rantau yang mewakili satu sistem kotak sama linear. Hanya satu rantau daripada A, B, C, D akan memuaskan kedua-dua kotak sama linear. Okey. Anda boleh menukar rantau tersebut dengan menggantikan sekurang-kurangnya satu titik daripada rantau ke dalam kotak sama linear. Okey. Yang ni yang biasanya you akan hadap masa exam. Okey. Dia akan, you kena tengok. Okay, macam ni je lah. Okay, saya tak nak tunjuk jadual yang bawah sebab ia akan buatkan korang confused. Okay, saya, korang, first of all, korang kena tengok dulu ketaksaman linear yang diorang bagi. So, you see X plus Y kurang atau sama dengan 8. So, macam biasa, saya pernah bagi tahu, macam biasa kita kena buatkan koordinat dululah. So, bila X ni sama dengan kosong, usually saya guna X kosong, Y kosong lah, dia lebih senang. Bila X kosong, Y jadi 8. Bila Y kosong, X jadi pula 8. Dua benda yang berbeza tau. Dua benda yang berbeza. Kalau korang tulis dalam bentuk koordinat, you akan nampak lebih senang. Kosong 8, 8 kosong. Okay. Dua benda yang berbeza. Okay, lepas dia buat macam ni, you akan plot the line. So, you nampak, you see. 0, 8, 8, 0. You see, they plot the line macam ni. Okay, dah plot line. Okay, kita pergi dengan yang kedua. Yang kedua pula macam mana, Y lebih besar tau sama dengan 3. So, kalau you nak nampak dalam bentuk persamaan, you akan nampak Y sama dengan 3. So, simbol tu, simbol yang lebih besar, lebih besar atau sama dengan ataupun kurang atau sama dengan, dia akan automatically ubah jadi sama dengan. Sebab you nak tukarkan dia dalam bentuk persamaan. From ketaksamaan, dia akan ubah jadi persamaan. So, Y sama dengan 3 over here. So, sekarang you akan tengokkan apa? Tengokkan simbol tadi. Simbol tadi macam ni. Kejap. Okay. Tadi simbol kat sini adalah lebih kurang atau sama dengan. Maksudnya from this green line, you akan lorek ke arah bawah. Okay, kejap. I cuba ubahkan warna. Kita akan lorek ke arah bawah macam ni. Okay. Dah lorek ke arah bawah. Line pertama dah settle. Line pertama dah settle. Okay. Sekarang kita akan fokus dengan line kedua. Okay. Line kedua yang inilah Y lebih besar atau sama dengan 3. Maksudnya saya akan lorek ke arah atas. Maksudnya kat sini. Okay. So simple, macam mana kita tahu which part kita akan pilih, di mana berlaku tempat pertindihan, di situlah jawapan dia. So bagi tahu saya di manakah tempat pertindihan. A ke D ke B ke C. A, B, A or B or C or D. Yes. Jawapan dia adalah B. So, automatically apa yang kita akan buat adalah kita akan padamkan area yang kita tak nak. Biasanya dalam exam, masa exam kan, student akan tahu. Student dia macam, dia akan macam, student tu dia akan draw dalam mind diorang. Okay, kalau saya lorik atas bawah macam ni, manakah tempat pertindihan tu akan berlaku? Okay, when dorang dah tahu dah, okay, di sini dah tempat pertindihan tu, dorang akan automatically ambil ruler and just tarik garis macam tu je. Macam biasa saya pernah bagi tahu kita kena gunakan ruler, dia akan garis macam ni je lah. Ha, macam tu. So, yang ni yang usually you akan jumpa untuk soalan matematik dengan soalan net match. Net match tu dia advance sikit, tapi untuk biasanya dia akan guna basic daripada matematik macam ni. Ha, macam tu je lah. So, korang tayar nak guna table. Ha, you see, memang susah kalau guna table macam ni. So, memang simple. Buat, dapatkan you punya coordinate, plot the line, form the line, and then you tengok mana dia, and then you kena lorek. Lorek, you tengok mana dia berlaku pertindihan. Mana berlaku pertindihan. So tempat pertindihan tu lah akan jadi jawapan dia. Faham tak so far? Tu je, I rasa kita dah siap dah bab ni. Okay, yang ni mesti contoh. Okay, sama je lah. Ha, tu je.
Yang soalan-soalan macam ni kita akan try untuk next week dengan soalan trial yang sebenar. Oh, last year. Not this year lah. This year memang tak keluar lagi. Ha. Okay. Untuk next class, kita akan try dengan soalan sebenar from trial. Saya akan kumpul lah daripada trial negeri-negeri. Okay. So far faham tak? Faham? Okay. Faham. Okay. Farah faham? Okay. Saya siapa tu? Okay. Banyak yang faham juga lah kan? Okay. Okay. Banyak faham. Okay. So far. Okay. Saya nak tanya sekarang. Bab ni senang ke susah? Recording boleh dapat dekat YouTube, Nul. Senang kan? Bab ni is one of the bab yang senang juga. Sebenarnya, Nabila kata susah. Okay, apa YouTube mean? Not my Swan, but Buwan Swan lah. Okay, just search Buwan Raj. Kejap. Buwan Raj MOE. Ha, just cari Buwan Raj MOE. Okay, ada yang dah bagi dah. Thank you. Okay. 50-50. Faham? Okay, tak apa. At least you dapat 50-50 pun, nanti Miss akan ambil recording. Ha, betul Damia. Yes, betul. Ha, yes. That is nama YouTube channel. Okay, nama YouTube channel is Buwan Raj MOE. At least you dah faham 50-50 is okay daripada tak faham langsung. Betul kan? Daripada tak faham langsung, at least you dah faham. Nanti kalau korang dah expose dengan the real question macam soalan trial, you akan 100% faham macam mana the question works. Faham? Okay. Kan? Okay. So, okay. So, sebelum kita end the session, ada any soalan lagi tak nak tanya? Any questions? Tak ada. Okay. Amir said tak ada. Okay. Lagi? Siapa? Hadif pun said tak ada. And then? Okay, so saya dah ada dua wakil dah, tiga wakil dah. Pilihan apa saya tak ada. So, kalau tak ada apa-apa lagi, kita akan jumpa this Saturday. Biasanya this Saturday lah kan. Okay, this Saturday, kita akan jumpa balik dengan kita punya, apa dia ni, kita punya soalan trial untuk bab ni. Okay, so kalau tak ada apa, kita akan end the session dulu. Bye-bye semua. You're welcome. Okay, you're welcome. Okay, Miss. Okay. Bye-bye semua. Okay, boleh left, boleh left, boleh left. Thank you, Miss. You're welcome. Thank you, Miss. You're welcome, sayang. Thank you, Miss. Bye-bye. Thank you, Miss. You're welcome. Thank you, Miss. You're welcome.
Orang eh. Hai. Wolia, hai.